Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera, selamat petang, salam reformasi, salam perjuangan, salam Malaysia Madani Terima kasih pengacara majlis yang berhormat Datuk Mustafa Sakmud Selaku timbalan Menteri Pendidikan Tinggi, Ahli Parlimen Sepanggar Dan juga tidak ketinggalan pengurusi keadilan negeri Sabah, Bumi Dirabayuh yang saya hormati, yang berhormat puan Kristina menteri, timbalan menteri, ADUN calon uh, uh, belum calon lagi. Betul. ADUN Inanam sekarang, next time belum tentu lagi. Gurau-gurau. <gulau> Naib presiden kita, saudara Awang Husaini, pimpinan-pimpinan daripada pelbagai lapisan. Ada yang datang daripada Pusat, ada yang ahli parlimen, ada ADUN, ada yang datang daripada Sabah cabang-cabang di negeri Sabah. Angkatan Muda Wanita, tahniah semua yang telah berjaya menang dan berjaya mengukuhkan keadilan di negeri Sabah, bumi di tanah bayu ataupun bumi di bawah bayu. Alhamdulillah hari ini kita berkumpul dengan satu cita-cita. Cita-cita apa? Cita-cita untuk menggerakkan pasukan dan jentera keadilan Pakatan Harapan dan juga perpaduan. Ingat, ada tiga. Keadilan, pakatan harapan dan juga perpaduan ke arah pilihan raya negeri Sabah yang dijangkakan tidak berapa lama lagi. Hari ini mungkin kita agak sibuk, agak tertarik dengan perbincangan pemilihan dan pilihan raya dalaman tetapi saya nak menarik perhatian semua kepada rakan-rakan di Sabah. Fokus kita juga tidak boleh keluar dan lari daripada usaha kita untuk mencapai kemenangan yang bersejarah dalam pilihan raya yang akan datang dengan beberapa cita-cita. Kalau boleh kita kongsi sama cita-cita ini. Apa cita-cita dah? Yang pertama, keadilan akan mencipta rekod terbaik memenangi lebih banyak kerusi dalam pilihan raya negeri Sabah yang akan datang. Yang kedua, keadilan akan membantu pakatan harapan untuk menambah kerusi-kerusi yang kita menang sebelum ini, kita kekalkan dan kita tambah beberapa kerusi-kerusi yang kita akan putuskan nanti dalam perbincangan perbincangan masa depan sekaligus keadilan dan pakatan harapan menambah kerusi yang signifikan. Saya yakin dengan perbincangan yang saya lihat, Pakatan Harapan hari ini berpotensi memenangi hampir 20 kerusi dalam Dewan Negeri Sabah dalam pilihan raya yang akan datang. Yang ketiga, berkat kepimpinan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim, selaku Perdana Menteri Malaysia yang ke-10. Dan seterusnya, selaku pengurusi Kerajaan Perpaduan dan parti-parti Koalisi Perpaduan, insyaAllah pilihan raya negeri Sabah akan memutamakan Sabah kekal sebagai negeri perpaduan yang akan memberikan sokongan teguh kepada Perdana Menteri dan Kerajaan Perpaduan yang dipimpin oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim di Putrajaya. Ini tiga cita-cita ataupun visi yang harus kita simpulkan dalam pertemuan kita pada petang ini. Untuk yang pertama, iaitu untuk memenangi lebih banyak kerusi. Untuk memenangi lebih banyak kerusi, yang sudah pasti hari ini kita ada dua kerusi, Sebelum ini 2018 kita ada 3 kerusi. Betul? Dan bagaimana kita nak tambah kerusi-kerusi ini? Sudah pasti kita ingin pastikan pasukan kita kuat. Jentera kita kukuh. Dan juga kemampuan kita dipertingkatkan. Dan kali ini keadilan bukan hanya akan disokong oleh kerajaan seperti kerajaan Selangor, kerajaan Pulau Pinang, Kerajaan Perak seperti suatu ketika dahulu esko-eskonya kerajaan-kerajaannya wakil-wakilnya tetapi kali ini keadilan akan datang sebagai parti perdana menteri Malaysia yang ke-10 Datuk Seri Anwar Ibrahim. Dan itu akan menjadi suntikan paling besar kepada kita. Suntikan yang harus diterjemahkan oleh rakan-rakan di bawah dan pasukan kita. Pasukan Perdana Menteri yang memimpin 18 parti gabungan yang memiliki kerajaan 2 per 3 parlimen yang sekarang menjadi sejarah kerana menjadi, menjadi Perdana Menteri yang menguasai parti yang begitu besar dalam sejarah politik Malaysia. Dan saya yakin rakan-rakan di Sabah telah bersedia untuk menyumbang kerusi-kerusi yang penting. Dan kalau ditanya pada saya, apa sasarannya? Saya percaya dan yakin kalau dengan faktor-faktor yang saya sebut tadi. Kekuatan jentera, keutuhan strategi dan juga langkah-langkah yang kita tetapkan. Faktor Datuk Seri Anwar Ibrahim, sokongan dan dokongan kerajaan negeri dan kerajaan-kerajaan dan pasukan yang sedia ada. InsyaAllah pilihan raya negeri Sabah akan menoktahkan ataupun memutamatkan satu perkara, keadilan akan menyumbang lebih daripada 8-9 kerusi. Saya yakin 10 kerusi kita boleh menang dalam pilihan raya negeri yang akan datang. Untuk itu, saya berharap agar rakan-rakan di bawah mempunyai beberapa persediaan asas. Apa persediaannya? Persediaannya sudah pasti kita kena faham. Pilihan raya dipenuhi ataupun dipengaruhi oleh tiga faktor. Apa faktornya? Faktor pertama adalah pengundi. Pengundi adalah orang yang perlu mengundi dalam pilihan raya. Pasukan kita seribu orang ini, mungkin kita boleh kumpul lima belas ribu, tidak akan berupaya ataupun mampu untuk memenangkan dengan hanya lima belas ribu 20 ribu mungkin 30 ribu anggota-anggota kita. Pasukan ini kena memujuk, kena mencari pengundi, kena meyakinkan pengundi. Dan untuk itu insya Allah negeri Selangor dengan sedikit pengalaman yang kita ada, dengan sedikit usaha keras yang telah kita bangunkan, satu sistem yang membantu kepada sistem pilihan raya, kita telah kenal pasti bahawa di Sabah sekarang ini ada 1.7 juta pengundi yang berdaftar dalam sistem pilihan raya. Daripada 1.7 juta itu, saya akan mula bagikan ikut don, ikut daerah mengundi, ikut lokaliti, ikut kampung, ikut lorong, ikut denai yang ada di dalam negeri Sabah ini. Berdasarkan kemampuan dan usaha yang kita ada. Saya bukan fikirkan tadi Saudara Mustafa kata, saya nak belikan bendera, belikan payung, belikan topi, belikan baju. InsyaAllah, benda itu saya sedang kumpulkan dengan kawan-kawan. Akan ada secukupnya untuk kerusi-kerusi yang kita akan tandingi. Jumlah yang ada. Tetapi, sumbangan yang kita nak berikan nanti juga, sistem menang pilihan raya, ataupun sistem bagaimana menang dalam pilihan raya, dengan kita akan berikan senarai pengundi-pengundi ini. Kita tak perlu tunggu sampai pembubaran Dewan. Sebaik saja kita selesai proses pemilihan ini. Menang ke kalah ke? Saya yakin saya akan tetap turun di Sabah. Bantu semua kerusi-kerusi don yang kita akan menang. Kenal pasti di mana pengundi-pengundi itu. Cari pengundi-pengundi tersebut. Masuk hari mengundi, mereka sudah yakin, percaya dan bersedia mengundi Pakatan Harapan, mengundi keadilan dan kita boleh deliver paling kurang 10 kerusi dalam Dewan Undangan Negeri Sabah untuk membentuk Kerajaan Negeri Sabah. Adakah ini mustahil? Tidak mustahil. Sebab jumlah pengundi di Selangor lebih ramai. Semasa pilihan raya lepas, kita berdepan dengan gelombang Perikatan Nasional yang kuat. Gelombang itu menghentak negeri Kedah, negeri Pulau Pinang, negeri Perak hampir separuh terkena. Sebahagiannya ditahan di negeri Selangor. Kerana sistem itu insya Allah, Alhamdulillah akan memberikan kuasa kepada kita atau kekuatan kepada kita kerana kita akan dapat kenal pasti siapa pengundi kita. Selepas kenal pasti kita kena pujuk. Selepas kenal pasti kita kena, kena yakinkan. Setelah kenal pasti kita pasti dapatkan. Anda akan ada masa paling kurang dua bulan selepas ini. Sebelum tarikh-tarikh yang dijangkakan oleh pakar-pakar penilik pilihan raya. Jadi dalam dua bulan semua jentera yang menang dan yang kalah. Bersatu hati sebagai satu pasukan. Cari pengundi-pengundi ini. Senara itu saya akan siapkan nombor telefonnya, alamatnya, rumahnya dan sesedara turun. Bukan itu saja, saya akan bawa seluruh adun-adun keadilan negeri Selangor, jen, ahli, ahli majlis kita, jentera kita, bantu anda untuk pastikan anda deliver dalam pilihan raya yang akan datang. Apa faktor kedua yang akan menentukan kemenangan calon atau pilihan raya? Faktor kedua adalah faktor daripada jentera. Faktor jentera inilah yang merupakan antara pemangkin. Kadang-kadang kita boleh menang dengan gelombang yang besar. Tetapi gelombang yang besar kalau tidak diurus dengan baik, kalau tidak disusun dengan teratur, kalau tidak dikerjakan dengan betul, ia mungkin akan menggagalkan kemenangan yang diimpikan. Justru, saya akan sediakan latihan. Latihan apa? Latihan bagaimana kita ingin meraih undi. Latihan bagaimana kita ingin berkempen. Latihan bagaimana kita sediakan video, alat propaganda, alat-alat penerangan dan segalanya sampai kepada hari pilihan raya. Sedara Peto ada pengalaman. Yang berhormat Tuan Azmizam Zaman Huri saya minta tolong pastikan Peto menang dalam pilihan raya negeri sebelum ini. Kita pernah didesak PN huma mereka rampas inanam. Alhamdulillah pasukan Kelang dan Kota Raja ketika itu bantu tolong pikol dan tolong rangkul saudara Pito. Alhamdulillah Pito deliver inanam untuk keadilan. Hari ini beliau adalah timbalan menteri untuk kerajaan perpaduan yang sedia ada. Itulah yang kita akan buat. Saya akan minta adun-adun yang kita ada. Negeri Selangor paling tidak ada 8 orang ahli Dewan Negeri. Negeri Selangor paling tidak ada beberapa ahli parlimen. Kita ada ramai ahli majlis. Kita ada 22 ketua cabang. Semuanya akan kita turunkan di sini secara berpasar dan berjadual untuk bantu kemenangan dan kejayaan kita di negeri Sabah kerana Selangor dan Sabah berkongsi sama apa dia? Mulanya dengan huruf S. Sabah dan Selangor. Jadi S kena bantu S. Faktor ketiga yang menentukan kemenangan adalah calon di sinilah cabaran besar kepada kita kerana di sini akan melihat kematangan kita untuk menentukan calon ini semua di antara kita kendada kena terbuka fikiran pilihan calon bukanlah pilihan yang mengikut hati tetapi berdasarkan dengan faktor-faktor kemenangan dan wow factor yang difikirkan boleh menjadi calon-calon kita. Sebab itu, saya rasa di sini perlu ada keterbukaan dan perlu ada mentaliti kemenangan kepada parti. Parti come first. Kejayaan parti harus diutamakan. Bukan atas faktor individu ataupun bukan atas faktor kumpulan, keluarga maupun rakan-rakan. Inilah cabaran yang paling besar. Walaupun sumbangannya mungkin sekitar 10% daripada seluruh faktor-faktor kemenangan tadi. Tetapi faktor ini kalau boleh didamaikan dan mampu untuk menentukan insya Allah kita akan bagi ruang kepada semua yang berkelayakan. Dan jangan bimbang kalau tidak terpilih kerana selepas kita menang semua pemimpin utama kita akan libatkan dalam pasukan kerajaan negeri perpaduan dan kerajaan perpaduan kerajaan madani untuk membentuk satu pasukan yang kukuh dan bertanggungjawab. Tuan-tuan dan puan-puan, itu kejayaan kita yang pertama, cita-cita yang pertama. Cita yang kedua adalah kerajaan kemenangan ataupun menambah kerusi pasukan Pakatan Harapan. Ia yes, sikit sebanyak akan disumbangkan oleh satu persetujuan. Persetujuan membentuk koalisyen dan juga gabungan yang mantap. InsyaAllah, Datuk Seri Anwar Ibrahim menunjukkan kepimpinannya dan teladan yang tinggi. Hari ini dua gabungan besar telah bersetuju untuk bersama-sama dengan Pakatan Harapan. Gabungan itu ialah gabungan Barisan Nasional. Gabungan yang seterusnya adalah gabungan GRS. Di sini Pakatan Harapan mempunyai sedikit kelebihan kerana Barisan Nasional sepakat untuk tidak bertembung dengan Pakatan Harapan, GRS sepakat juga tidak mahu bertembung dengan Pakatan Harapan. Dan sekarang Datuk Seri Anwar, saya minta juga pimpinan negeri, pimpinan cabang, kita kena menjadi magnet, kita menjadi pemimpin yang menyatukan supaya Grand coalition yang akan menentukan kesahan kemenangan kita agar gabungan besar GRS, Pakatan Harapan dan juga BN. BN, Pakatan Harapan dan GRS, Pakatan Harapan, BN dan GRS menjadi satu coalition perpaduan yang paling kuat dan paling kukuh. Kalau faktor itu dapat kita muktamadkan segera insya-Allah bukan saja kita menang Pakatan Harapan pasti akan menambah kursi-kursinya untuk kita segera bentuk kerajaan selepas pilihan raya negeri yang berlangsung tidak lama lagi. Faham? <tuk> Maknanya sekarang bersedia bekerja dengan semua pasukan ini. Dengar arahan pimpinan daripada masa ke semasa. Selain perkukuhkan parti, latihan jentera, kekuatan kita, kenal pasti kursi-kursi yang kita bakal menangi. Ataupun yang akan bakal kita tandingi. Cuba hubungkan dengan rakan-rakan gabungan ini. BN dan GRS. Ingat, masa ini masa untuk kita kukuhkan kawan dan juga kukuhkan persahabatan. Kerana inilah yang akan menentukan kemenangan. Kalau tidak, kita akan terpaksa bertarung. Bersaing selepas pilihan raya kerana ada usaha curi-mencuri yang akan berlaku di mana-mana selepas pilihan raya khususnya di negeri Sabah. Cita-cita ketiga yang harus kita kongsi sama adalah memastikan Sabah kekal sebagai kerajaan perpaduan. Inilah satu cabaran besar dan cabaran itu akan berlaku dengan dua faktor pertama tadi. Atau dua cita-cita pertama tadi. Kalau kita menang dengan kerusi yang signifikan, Daripada lebih 10 yang kita tandingi, 10 kita menang. Kita bantu Pakatan Harapan menang dengan kerusi yang bertambah. Kita bantu pula GRS menang dan BN menang dengan kerusi yang bertambah. Maknanya kita akan dapat kukuhkan kerajaan perpaduan yang telah ditubuhkan oleh Perdana Menteri dalam pilihan raya yang ke-15 ataupun selepas pilihan raya yang ke-15. Jadi sahabat-sahabat yang saya kasih sekalian. Kita datang dengan visi pandangan yang sangat jelas supaya Sabah menjadi pemangkin Sabah menjadi katalis Sabah menjadi titik penting untuk apa untuk memastikan kejayaan kita di hari depan dengan kejayaan kita muktamadkan di Sabah bermula pastikan kemenangan kursi-kursi yang kita tandingi Pastikan koalisi dan gabungan yang kukuh, intek dan tidak bercerai-berai. Pastikan dapat tubuh kerajaan perpaduan. Ini bermakna kita lepas satu halangan besar yang bernama pilihan raya negeri Sabah. Dengan signal itu, saya yakin pilihan raya umum ke-16. Selepas pilihan raya negeri ke-16 yang saudara lalui tidak lama lagi, insya Allah Perpaduan akan kekal mentadbir dan memerintah Malaysia dan kita dapat pastikan Datuk Seri Anwar Ibrahim Perdana Menteri Malaysia yang ke-10, presiden parti kekal untuk penggal yang kedua dalam dalam pemerintahan dan pentadbiran negara. Saya tak ada banyak perkara lagi yang saya nak sampaikan tapi kalau boleh saya simpulkan kita ada tiga cita-cita. Parti menang dengan lebih banyak PH menang dengan lebih banyak. Gabungan perpaduan tubuhkan kerajaan. Tapi key penting dia di mana? Key pentingnya di sini. Bagaimana jentera kita berdepan dengan pilihan raya. Bagaimana kita kenal pengundi. Bagaimana kita cari pengundi. Alat bantunya saya sedia bawakan. Bukan hanya soal wang. Bukan hanya soal baju. Bukan hanya soal bendera. Tetapi bagaimana kita cari pengundi-pengundi ini dan pasukan-pasukan ini. Saya juga terlupa Ramai juga rakyat negeri Selangor ataupun rakyat Sabah yang bekerja di Selangor. Selain saya hantar pasukan di negeri Sabah, kita juga akan tubuh satu sekretariat khas di negeri Selangor dan juga Kuala Lumpur untuk cari pengundi-pengundi ini. Pastikan kalau kita dapat pujuk proses SPR, mereka boleh mengundi di sana tanpa perlu balik ataupun kalau perlu kita bawa balik. Kalau tak ada kapal terbang, cari saya cari kapal selam untuk bawa mereka ke Sabah dan pastikan mereka mengundi kita. Ini perkara yang saya telah muktamadkan dan putuskan yang saya ingin tegakkan sebagai janji dan juga tawaran kepada saudara-saudara rakan-rakan pimpinan di Sabah kerana bagi saya inilah titik penting kabaran kita. Ini cobaan dan cabaran kita untuk kita lepasi bersama-sama, memastikan parti kita menang, reformasi kita dapat jalankan dan kita dapat menubuhkan satu pasukan parti yang kuat yang kukuh. Parti yang memberi suara yang begitu besar kepada semua. Saya percaya ada parti-parti tempatan akan mencuba memperlekeh akan juga sebut ini suara melaya ini suara semenanjung saya sebutkan keadilan adalah satu-satunya parti yang berperingkat nasional yang memberikan kota khas kepada Borneo dan juga Sabah dan Sarawak ada naib presiden wajib daripada Sabah ataupun Sarawak dan hanya ada dalam parti keadilan dan kita letakkan beberapa kuasa kepada pimpinan-pimpinan negeri. Sama ada Sarawak dan Sabah. Untuk putuskan kepimpinan. Untuk putuskan hala tuju. Untuk putuskan beberapa cara. Keadilan bukan hanya parti semenanjung. Kita adalah parti untuk seluruh rakyat Malaysia. Orang Johor, orang Kelantan, orang Kedah, orang Tengganu. Ini parti untuk semua negeri. Dan jangan lupa, parti keadilan ini juga adalah parti untuk rakyat dan orang-orang Sabah. Sebab itu, permainan nasionalis sempit ini yang kita akan hadapi, kita kena jawab dengan yakin. Kita kena jawab dengan tenang. Kita tak pernah nafikan sumbangan Sabah. Kita tak pernah nafikan potensi Sabah. Kita bagi peluang kepada Sabah. Dan Datuk Seri Anwar selaku Perdana Menteri, tetap memberikan peruntukan yang besar untuk Sabah, Sarawak, untuk Borneo setiap kali belanjawan sebagaimana dalam undang-undang. Malahan saudara Mustafa juga sebut, kita lah parti yang berperingkat nasional yang letakkan MA63, Malaysia Agreement 63 sebagai salah satu garis perjuangan yang harus dilunaskan. Kita bukan parti sebelanjung Kita parti rakyat Malaysia Kita juga parti untuk orang-orang Sabah Sebab itu kawan-kawan sekalian Kita harus ada keyakinan Kita sudah ada kekuatan Kita sudah ada alat Kita sudah ada semuanya Saya harap kita boleh mula bekerja Selepas ini dengan segera Ulang, janganlah terus petang ni Buat mesyuarat jatuhan kuasa Pilihan raya kecil, api-api Tak payahlah, tunggulah esok Tunggulah depan. Rapeto dengan semangat. Balik, mari kita buat jentera pilihan raya inanam. Jangan dulu, relax. Balik rehat dulu. Selesaikan proses pemilihan. Yang akan berlangsung tak berapa malam lagi. 23, 24, 25. Kita pun faham. Kita tak ajak orang semua datang ke sana. Kos agak tinggi. Ada perhimpunan di Sabah. Ada gathering di Sabah. Untuk memudahkan sesedara membuat pilihan. Selepas itu, rehat 2-3 hari. Jentera kita siapkan, saya, Izzah, rakan-rakan pimpinan akan mula turun di Sabah dalam kurang dua kali satu bulan atau tiga kali satu bulan. Bukan seorang dua orang saya akan bawa jentera pasukan. Pastikan keadilan deliver. Bakatan Harapan deliver kita kukuhkan perpaduan di Sabah secara tidak langsung. Kita kukuhkan Perdana Menteri di kursi Perdana Menteri dan Kerajaan Perpaduan di Putrajaya. Boleh tak boleh? Jadi kalau semua sudah ada keyakinan itu, insya Allah kalau kita berusaha dengan baik, kita berdoa kepada Tuhan, kita ikhtiar sebaik mungkin, insya Allah kejayaan akan bersama dengan kita sepanjang pengalaman saya yang pendek sejak 2004 sampailah sekarang. Inilah peluang terbaik kepada mana? kepada keadilan, kepada Pakatan Harapan untuk berkukuh di dalam negeri Sabah dengan adanya pilihan raya. Nah, mari kita laksanakan siapa yang bertanggungjawab dengan tugas mereka masing-masing, tanggungjawab yang akan diletakkan, kita bekerja sebagai satu pasukan keadilan, sebagai pasukan reformasi, sebagai pasukan Anwar Ibrahim dan insya Allah kejayaan itu akan menjelma. Selamat bekerja, selamat bertugas. Pastikan keadilan menang. Pastikan keadilan menang semua kerusi. Pastikan pakatan harapan menang. Pastikan perpaduan tertubuh. Insya Allah keadilan dan reformasi berjaya di Sabah dan juga di Malaysia. Sekian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.